Bercam. Tuan Yang Dipertua, soalan saya soalan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Yang Dipertua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Yang berhormat Tuan Bercam, Tuan Dipertua, saya ingin mendapatkan izin supaya saya cantumkan jawapan daripada Bercam dan juga yang berhormat daripada Canning dicantumkan oleh kerana ianya berkaitan. Bagi YB Bercam, premium yang telah dijelaskan adalah sejumlah ringgit Malaysia RM970,831. B, mengikut rekod yang ada, bangunan UMNO lama di Jalan Brewster terletak di atas tanah bermilik di bawah pegangan hak milik PN 2783 lot 1793N. Dengan itu, adalah tidak benar tapak bangunan UMNO lama ini telah diserahkan kepada kerajaan negeri sebagai syarat untuk mendapatkan tapak bangunan baru di Jalan Gopeng tersebut. Bagi YB Canning, jawapan kepada soalan A, B dan C, jumlah parti-parti politik yang telah dianugerahkan tanah oleh kerajaan terdahulu, yang pertamanya MCA bahagian Ipoh Barat telah diluluskan pada 10 hari bulan 10/2007 tanah seluas 1.899.83 kaki persegi di Bandar Baru Kinta, premium sejumlah RM185,850. Yang keduanya, parti politik UMNO bahagian Gopeng dianugerahkan tanah oleh kerajaan negeri pada 10 hari bulan 10 tahun 2007 sejumlah 3 ekar di Teja Kinta. Yang ketiga, parti UMNO bahagian Kampar telah dianugerahkan tanah pada 29 hari bulan 10 tahun 2003 sejumlah 6.2 ekar di Bandar Kampar Kinta. Yang keempat, parti UMNO juga telah diberikan luluskan tanah pada 24 hari bulan 8 tahun 2005 sejumlah 2 ekar di Bandar Kampar Kinta. Yang kelima, parti UMNO juga telah dianugerahkan tanah oleh kerajaan negeri di Kuala Kangsar pada 28 hari bulan Februari 2007 sejumlah 2.39 ekar di Bandar Kuala Kangsar. Yang keenam, parti UMNO larut matang dan selama telah dianugerahkan tanah kerajaan pada 7 hari bulan 9 2005 sejumlah 43,566 kaki persegi di wilayah Pekan Kemunting, larut matang dan selama, premium sejumlah RM300,564. Dan kerajaan ketiga itu telah meluluskan diskaun sebanyak 50%. Yang ketujuh, parti MCA Kampar telah dianugerahkan tanah oleh kerajaan negeri ketika itu pada 26 hari bulan 5 2004 sejumlah 3,444.45 kaki persegi di Mambang Diawan Kampar. Sejumlah 36,364 premium telah diberikan diskaun 50% ke atasnya. Kelapan, parti UMNO Pengkalan Hulu telah dianugerahkan tanah kerajaan pada 14 hari bulan 12 tahun 2005 sejumlah 796.53 kaki persegi di Pengkalan Hulu, Hulu Perak, premium sejumlah RM14,985. Tiada permohonan pengurangan premium. Yang berhormat, saya juga difahamkan bahawa parti Gerakan Jalung juga telah dianugerahkan tanah kerajaan kepada mereka. Ini bermakna ketiga-tiga parti UMNO, MCA dan Gerakan dalam kerajaan yang dulu telah dianugerahkan tanah kerajaan. Sekian, terima kasih.